Pengguna perkhidmatan awam kendalian prasarana Malaysia berhad prasarana meningkat 14%. Ini menerusi pas perjalanan tanpa had MY100 dan MY50 sejak dilancarkan pada Januari lalu. Jelas Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Prasarana Datuk Muhammad Hazlan Muhammad Hussein, sejak dilancarkan pas bulanan itu, ia berjaya menggalakkan lebih ramai pengguna sekitar Lembah Kelang menggunakan transit aliran massa MRT, transit aliran ringan LRT, monorail dan bas. The ship untuk pengangkutan awam naik sebanyak 14% setelah kita introduce MY100, MY50 pada bulan Januari 2019 itu. Yeah. Ridership, that means peningkatannya kalau kita tengok agak paling ketara sekali ialah untuk MRT. MRT menunjukkan jangkauan atau lompatan sebanyak 31% pengguna. Jadi kita rasa agak lebih popular daripada segi itu. Lebih 120,000 pengguna mendaftar menggunakan pas itu, dengan lebih 1.2 juta pengguna setiap hari menggunakan perkhidmatan kendalian syarikat itu. Beliau ditemui media selepas majlis pelancaran video khas Songkok sempena sambutan Aidilfitri yang mengetengahkan kehidupan golongan autisma serta cabaran dihadapi penjaga mereka serta berbuka puasa bersama media di ibu negara. Video berdurasi lebih 5 minit akan disiarkan bermula esok kepada orang ramai menerusi rangkaian media sosial prasarana.